Jumpa kami di Tanjung Sepat, Kuala Langat, Selangor dalam Selamat Pagi Malaysia. Saksikan seni bina Melayu di Teratak Shah Bonda pada Sabtu 1 Julai. Dan panorama indah Pantai Betul Laut pada Ahad 2 Julai. Juga nantikan kehadiran istimewa Yang Amat Berhormat Datuk Menteri Besar Selangor dalam Selamat Bagi Malaysia di Tanjung Sepat, Kuala Langat, Selangor.